dari Masjid Al-Amri wahai datang majlis yang Allah. Surat 13. La biwusuli maitatin la dama bijinsiha sa'ilun anda syaki mu'min minha ka'akrabin wa mazarin ilahin tawayyara ma'asabatuhu walau yasira ahina izin yang jusu la sarat qaranin wa tilka'in wa yang jusu bihima ila penjaman wala bimaitatin kana nashkuha minamman kalparah tidak jadi najis dia di air mutlak tak jadi najis dengan sebab berhubung bangkai yang tidak darah mengalir dari jenisnya ketika digoyahkan satu anggota darinya ketika dikit dan cicak. Jadi maksudnya kalau bangkai binatang tak ada darah mengalir, mana ada darah tapi tak mengalir, ataupun tak ada darah langsung bagi jenisnya, maknanya jenis dia itu memang asalnya tak ada darah mengalir. Contoh macam kita kata cicak. Cicak ni darah dia ada tapi tak mengalir. Jadi kalau jatuh dalam air yang sikit tak najis air. Ataupun cicak kita bunuh dia, kita belah anggota dia, darah banyak apa. Jadi kalau cicak darah banyak, adakah najis air? Tak najis. So, jenis dia jadi tak najis. Jenis dia jadi tak mengalir darah. Itu dia kata bagi selisih seperti kalau jengking, kalau kita pukul dia, pecah badan dia, tak ada darah. Jadi kalau pakai kalau jengking jatuh dalam air yang sikit tak najis, melainkan jika berubah apa yang masuk ke dalamnya, sekalipun sedikit berubah, maka itu jadi najis. Maknanya jatuh pakai cicak ke dalam air yang sikit, maka cicak itu busuk lah, kemudian air jadi busuk juga disebabkan cicak, najis lah. Sikit sekalipun perubahan, kalau berubah sebalik tak apa, jatuh cicak dia busuk sebab benda lain tak apa, tak kena mengenai dengan dia. Jadi kalau berubah dengan sebab cicak tu, bau busuk cicak tu masuk dalam air, bau busuk kat air tu, maka najis air. Tidak ketan dan katak, mana tidak masuk ketan katak, maka jadi najis dia dengan keduanya. Jadi maknanya ketam tu, jadi kita bincang, katak tu dia darah mengalir. Jadi kita belah badan dia, akan keluar darah mengalir. Darah mengalir dari dia keluar.
ketam, apa pun ketam. Jadi ketam sebenarnya, kalau ketam yang memang dalam laut sahaja, tak ada dia dimakan. Ketam yang ada dalam laut sahaja, itu mazhab Syafi'i kata tak ada dia makan. Bila dia makan tak najis lah. Jadi ketam apa ni? Maksudnya ketam yang di atas darat, ketam yang atas darat, ketam yang tak boleh makan, ketam yang banyak pokok banyak. Itu tak boleh makan. Dia tak boleh makan, dia najis dia makan. Jadi ketam tu kan, jadi ketam dia tu dia ada darah, jatuh dalam air yang sikit, najislah air. Bersalahan dengan sekumpulan ulama, maknanya pendapat dia ni ada khilaf dengan sebagian ulama yang kata tak najis jatuh ketam di tapak. Maksudnya ni dia ketam yang haram makan ni, maknanya kalau dia macam dia hidup dan dia tak darat saja boleh makan. Ataupun hidup darat dan laut air sendiri tak boleh makan. Yang boleh makan ni kalau dalam air saja, jadi dia boleh hidup lama dalam air. Kalau dia jadi dalam air tak mati, laut tak mati, tak boleh. Itu dia punya kaedah lah. Ustaz, kalau macam daging berikan frozen, ikan beku kan, darah pun tak kali, tak rendang ayam tu meracik dengan ikan jadi Ikan frozen, ikan atau daging berikan dia beku, darah dia tak mengalir lah kan, dia beku lagi. Jadi kita rendam darah ada di daging tu. Ada. Tapi kalau kita bau rendam tu darah dia tak ni lagi lah kan. Tapi kalau ayam tu dah mercik kan, kita tu lagi. Maknanya masa kita basuh lah, bubuk basuh, bubuk dalam bekas ayam mercik juga. Kalau ayam kena di darah, nanti lah kan. Itulah nanti. Tapi dia begini, dia kalau saya sentuh dulu, kalau kita sembelih kambing lembu kan, kambing lembu, dia darah yang kita lapah ni, lapah. Kalau dia makan, maknanya kita sembelih lembu, lapah tu masuk dalam periuk, boleh, tak habis, dia makan aja. Itu nak frozen, berapa lagi tak? Buat campur dengan air batu, tak maaf. Minta kawan tu, dia datang kita sebelah tu, apa-apa lembu kami luar kan, kita lapar tu, mana yang masuk, potong-potong tu masuk dalam periuk, tak apa. Kalau nak basuh, kalau basuh dia bersih. Kalau basuh, mana yang keluar saja tak, darah dari tak ni. Dia jangan ambil campur dengan bahan selain darah saja. Kalau campur darah tak boleh, tak apa, campur dengan air. Mati sekali. Boleh makan? Tak perlu. Kecuali kalau dia kita belah buat tu, dia hidup lagi. Tak biasanya kalau lembu tu tengok anak tu dia berdoa anak. Ibu dia mati, tapi dia nampak mati anak tu. Kalau kita nak pulau sembelih, dia akan
dia kalau kita sembelih pun dia anak lembu tu. Seandainya dia masih dia dalam lembu tu, dia dah lemah lah, akan mati tak berapa lama lah, mungkin sengaja mati atas dia. Kalau dia hidup kuat di mana ya, sebelah ibu dia ada lembu hidup kuat, hidup sampai 2 hari lepas tu mati. Tak ada makan, dia mati ke sebab sebab lain, sebab tak ada kaitan sebelah. Jadi sebelah ibu dia mati tu, anak sekali boleh makan anak juga. Ataupun sebelah ibu dia, anak tu tak lama dalam sejam mati juga, boleh makan. Kira dia panggil apa, hidup dia tak kuat lah, lemah, boleh makan. Dan tidak jadi najis air sikit dengan sebab berhubung, dengan sebab bersentuhan dengan bangkai yang kejadiannya di dalam air, seperti lintah dalam air ya. Kita ada kolam, telaga sikit, air sikit tak ada kolam, lintah mati dalam tu pun tak najis air. Jadi kalau lintah tu busuk, air dia busuk juga sebab lintah tu najis lah. Wala turiha fihi maitatun min zalika najusan wa in kana tarihu ghayra mukallafin wala asara bi tarhi hayy mutlaqan wa tar katsiran min aimatina mazhab malikin an al-ma' la yanjusu mutlaqan illa bil tawayyur. Jika dicampakkan ke dalam air yang sedikit itu satu bangkai, mana ada orang campakkan daripada bangkai-bangkai yang dimakan itu, jadi najis dia. Tadi jatuh sedikit, tak najis. Jadi kita ambil buang cicak dalam air yang sikit itu, najis. Sekalipun yang membuangkan itu bukan kalab, budak-budak buang contohnya, atau orang gila buang, najis air. Tidak ada kesan bagi mencampakkan yang hidup semata-mata. Maknanya datang tu hidup, kita buang air, dan dia mati atau apa. Yang tadinya masih kita buang tu dia mati lah. Kita buang dalam air, hidup lagi, dan sejak mau mati, tak najis air. Semata-mata maknanya binatang itu daripada binatang hidup di luar air atau dalam air seperti lintah, tak najis. Ramai imam-imam kita, imam-imam mazhab Syafi'i memilih mazhab Imam Malik bahawa air mutlak tidak jadi najis semata-mata, sikit atau banyak, semata-mata secara mutlak. Air itu sikit atau banyak, melainkan dengan berubah, air itu berubah. Jadi maknanya mazhab Malik ni, mazhab Imam Malik kata air mutlak bila masuk najis, walaupun sikit sekalipun tak jadi najis.
selagi tak berubah air disebabkan najis. Ramai imam-imam dalam mazhab Syafi'i pegang pendapat maksud mereka supaya mudahkan kepada manusia, bagi mudahkan. Jadi kita mazhab Syafi'i ni, kenapa kita kata air yang sikit, mana yang tak sampai bertolak, bila masuk najis walaupun tak ubah sikit pun air itu jadi najis. Apa dalil kita? Dalil kita, Nabi SAW kata, sesiapa yang bangun bertidur, janganlah dia celupkan tangan ke dalam bekas air dia sebelum masuk dia kali. Sebab tak tahu tangan itu duduk di mana pada malam. Sebab zaman Nabi dulu orang istinja dengan batu. Jadi mungkin terkena kemaluan dia yang bekas tangan itu. Jadi bila pegang, mungkin bila celup tangan air, takut najis air. Jadi ulama kita kata, maknanya walaupun kena tangan di tempat istinja bukan ada najis, bukan kesan pun yang sikit, itu pun Nabi tak celup, berarti tak ubah pun najis lah macam. Jadi pertama. Jadi kedua, Nabi SAW kata, kalau anjing jilat dalam air, kemudian Nabi suruh buang air itu dan masuk dengan air tanah sekali dan lain juga dia. Jadi anjing jilat tak jadi apa air, tak buang air, tak jadi musuh air itu, dia sekali jilat sekali. Itu pun dalil kata air yang masuk najis walaupun tak berubah sudah najis. Ini pasal Imam Syafi'i. Tapi Imam Malik kata lagi tak berubah boleh tak najis. Ini pendapat Imam Malik. Jadi kita nak taklif pun boleh lah, kan? Nak bagi mudah kan, kita kata contoh kita duduk di rumah flat kan. Jadi satu kolak dalam air sikit kan, kecil kan, tak sampai 2 kolak, tak sampai saiz 1,5 lebar dalam dia, lebar panjang dia, dalam tu 1,10 lebar dia. Jadi kalau jatuh situ siap saja air kurang lagi. Jadi nak bagi, tak perlu cucikan air tu, ikut Imam Malik lah, supaya tak membazir air tu. Kalau kata izin Ya, jatuh dalam kolak, kalau sikit tu air sikit dia tak berubah. sama ikut Imam Malik. Dia sama. Itu Sebab dia tak berubah. Imam Malik kata tadi tak najis. Boleh lah ikut rezeki jimat tadi. Kita pegang dia lah. Kita sebab maknanya pendapat yang itu ada dalam dia kan. Jadi kita boleh nak ikutlah dari segi satu sudut di mana mungkin lebih jimat dan sebagainya lah kan. Mana bukan kita kata mesti macam itu betul hal yang salah. Mazhab dia tu kan. Tapi bila anjing sudah masak, kita sentuh dia bukan, kita dah buka. Kalau kering, Kita mungkin tak apa. Kering tak apa. tapi kalau anjing tu masak, kita sentuh dia. Kita kena sikit ikut ni. Anjing pun masak. Tak fikir tak balik ke balik. Oh, kalau kata kita ikut rumah balik, Tak fikir. Dia hanya tak najis pada dia. Dia pilih maknanya kita fikah ni ada satu kaedah atau makwat al-khurus min al-khilaf mustahab. Maknanya kita elak daripada khilaf. Mana bila ulama kata boleh, tak boleh, dia ikut pendapatnya lebih cermat. Itu pada selamatnya. Maknanya kalau Imam Malik, jadi macam Imam Malik kata tak najis, Imam Syafi'i kata najis nanti, kita masuk je lah untuk lebih selamat, supaya diterima oleh siapa. contohnya lah. Nanti jatuh itu kan mesti kita nak contohkan. Jadi kalau itu ada kata-kata kita masak tu,
Jadi kalau saya tu Syafi'i juga, sebab Syafi'i lebih selamat ya. Jadi kita kata kalau lah di akhirat kita lepas apa kita buat benda yang lebih terbaik kan. Itu maknanya. Ya, sebab ulama sebut nanti di akhirat pun akan soal yang akan ditanya mana yang betul kan. Itu yang saya tahu lah. Jadi kalau buat salah tak ada azab. Sebab itu hukum itu ikut daripada pandangan dia, ijtihad dia. Jadi tapi kita buat yang terbaik supaya lebih lengkap. Macam kita kata kita pergi minat motor kan, minat motor tak kena. Kalau tak ada boleh kan? Ada kata boleh, ada tak ada. Jadi kita nak ikut mana? Supaya tak keramat kan? Itu dia punya cara boleh selamat. Okey, sama wajari kal-rakib wa fil qalil la yanjusu qaliluhu bila taghayyur wa huwa mazhab Malik. Kalau dalam majmu' sawa'un kana ada satu ma'inatan atau jamidatan. Air yang mengalir seperti air yang tenang, air yang takut. Nah, hukum lentis tu. Air yang takut, kalau air itu size dia satu hasta suku, lebar dalam semua berkolah. Jadi kalau air sungai lebar dia sama macam tu, mungkin berkolah juga. Nah, kalau sungai itu mengalirnya jatuh, najis dan adi jatuh. Sungai itu saja berkolah, dia tak najis kan? Marah. Kita ada sungai, parit, lebar dia satu hasta suku, lebar dia dalam itu. Bila dia mengalir, jatuh hanya seekor itu, hanya makan, hanya gambar tai apa lah, dia mengalir kan. Jadi air itu sampai ke mana pun tak najis pada saya berkolah. Tapi kalau sungai itu saiz dia kecil, kata satu hasta saja dalam itu, paritlah paritnya, jatuh ke situ. Jadi jatuh ke situ najis lah. Kalau tai itu berjalan jadi najis lah, dia buang. Dan di air yang makan akan sucikan dia. Yang jatuh sini kan, dia mengalir, air makan akan bersihkan dia. Yang sini itu najis, belakang tu akan bersihkan dia. Kalau tai itu lekat di situ, lepas lekat di tebing itu, air mengalir kan, air mengalir akan najis yang bawah. Atas tak najis. Di sini tai air mengalir, jadi yang bawah tu najis sampai ke najis sampai bila? Sampai ada rumah yang besar berkolah besar. Apa tak najis? Suci baliklah. Isu yang timbul ni air permukaan. Ya. Yang bersih itu air itu disulung balik jadi macam-macam. Yang ada berlaku ni Di Singapura. Dia macam ni. Hukum dia boleh minum tak minum. Bukan minum bersih tidak kan, mutlak tidak. Minum tu soal keluar. Dia gini, dia kalau air bercampur air, mana air kecil bercampur dengan air, dibersihkan, hilang bau semua, boleh, mutlak boleh lah. walaupun asal usul itu Tapi syarat ada air juga. Kalau kecil saja tak boleh lah. Kecil saja proses jadi jernih, tak boleh. Pada air najis saja kan. Mana kita satu tangki besar tu jatuh, mana ada air kecil campur dengan air pada semua, diproses bersih. Mana tak bau, tak apa, bau tak ada rasa apa, tak mau ori balik dah macam air gula ni. Mutlak boleh. Hilang sifatnya, hilang berubah. Tapi kalau air kecil sahaja proses tak boleh. Wajah asal najis. Tak boleh. Ustaz, kalau
macam tak ada lah kan. Kalau kita kata yang tak lewat semayang dulu, semayang surau. Kalau satu dalam nak dekat sampai surau tu, ada ayat ucap tanya anjing sebenarnya. Satu ayat tu bercik kat kita, milih kata macam mana. Dia nak kena semayang tapi dah lewat dia. Pandai banyak. Kata lah. Bila kita pun macam zon kita kata macam ya ayat sekian anjing tu dah kena. Dan selagi tak nampak anjing masuk itu, tak apa. Selagi kita tak nampak, Walaupun dia berat. walaupun hati rasa mungkin anjing tak ada. Dia nanti ni kena yakin, bukan kena rasa-rasa. Tak ada. Walaupun nampak anjing macam itu kan, kita tak nampak masuk itu, tak apa najis. Dia ini tu, dia anjing apa benda pun kena yakin nampak sini. Kalau buat apa contoh, kalau anjing bikat tempayan kan, masuk ke kepala dia, kan, angkat kepala dia, najis tak air? Tak najis. Kita tak nampak dia jilat, nampak kepala saja. Tak najis, belum najis. Kata najis kan, nampak dia jilat, tak nampak. Hukum kekal suci air. Betul sekali. Ada nampak air, ada basah kat mulut anjing. Basah apa? Mungkin air dia, bukan air. Selagi tak yakin, nanti tak ada hukum najis. Dia katakan nampak air banyak, air dalam kelompok tak anjing punya, tak kira rasa. Maknanya bercik dia apa? Tak layak, terus semayang. Dia begitu najis begitu. Kalau kita yakin, apa yang akan najis. Jadi sungai ni kan, sungai ni kan, sungai kecil saja, mengalir dekat kayu dengan. Kemudian, jadi air yang hidup, air yang bawa ke kayu tu, tadi najis tak sampai ke mana-mana selagi dia tak bertemu dengan ruang yang besar. Bila ruang tu besar, 2 kolam. Ini lebar sungai tu 2 kolam. Lebar dia 1 hasta suku. Dalam panjang pun 1 hasta suku juga. Ada suci benda. Lepas tu sempit pun tak buat suci. Selagi sempit dia tu sampai kilometer tu tak suci juga. Medium kali. Sebab kayu dekat atas. Kalau kita boleh kias dekat ayat pipe, dekat pipe. Sama. Letak dekat tengah tu, tak suci lah tu. Kalau nampak, tak nampak, jangan kena fikir. Jangan ada pasal letak yang ada dalam pipe ni. Tak boleh. Dia faham kan? Air-air sungai kecil kan? Jadi kaedahnya kita tak nampak. Bagi tak nampak, jangan fikir apa-apa. Contohnya lah, kita buka-buka tangki tu tengok pantai kucing ke apa-apa. Yang tu kita kena buang semua dah. Buang tak? Mana buang semua? Yang lepas-lepas tu kita Sudah. Ini kalau tangki tu besar, 2 kolam kan, tak apa, tak ada. Dan tak air tak berubah pun tak busuk pun, sucinya. Kalau air tu berubah, najis. Kalau air tu busuk, sepakat ulama kata najis. Tak ada balik kata najis. Yang kata Imam Malik lah. Ikut Imam Malik senang. Imam Malik pun kata najis kalau bila air tu busuk. Walaupun Imam Malik kata tak najis, kita tak berubah. Kalau berubah, sepakat mazhab 4 najis lah. Ijma' ulama kata najis. Sebab busuk lah. Dia kalau air itu tak busuk, ada pakai kucing kan. Kalau ada kucingnya, macam mana? kalau kata rumah flat tu mungkin nanti soalan. Tapi kalau rumah kita sini macam rumah teres ni dia tak sampai 50 bilik. Yalah. 50 bilik ni. Jadi kita kena bersihkan balik. Masuk. Itulah buat macam tu. Kalau tak ada apa nak bersihkan, mana kita tutup lepas ni air masuk tutup tu. Buat air. Ataupun tak boleh Imam Malik.
Lebih senang sikit kan. Dia berapa nak bagi mudah kan, nak memudahkan umat. Jadi itu Imam Malik. Imam Malik ni ialah Malik benda mudah, maknanya dia anjing tak ada apa tu, ada orang di Malaysia mufti pula anjing Malaysia. Dia ikut Imam Malik. Gana kalau bisa nak belanja ni gana. Dia pegang Imam Malik tak ada dia. Jalan biasa. Pegang anjing biasa. Orang Malaysia tu ikut dia, tak tahu mazhab apa. Belasah pun ada. Dia kalau ikut hadis Nabi larang belah anjing. Kecuali kalau untuk guna jaga rumah ataupun nak berburu orang boleh lah. Kalau belah saya tak boleh belah buat dia tak peliharaan pet tak boleh. Maknanya amalan potong. Memang ada hadis. Malaysia tak tahu belah ya. Nah, kita nak ikut orang, kita kena tahu alasan dia buat apa. Kita jangan dia buat apa-apa kan. Jangan dia buat ada dalilnya, kita buat apa kita buat. Dia macam Imam Malik satu mazhab. Mazhab Malik, Imam Malik, mazhab Malik. Hukum dia gambar ni, ataupun hukum melukis nama orang. Kalau ikut mazhab Syafi'i, haram pun ya. Mana hidup kan, orang dan tak hidup, benda haram itu mazhab Syafi'i. Sebab dari dan pada hadis itu nanti kata kalau siapa lukis, Allah suruh hidup apa dia akan kan. Siapa yang tiru ciptaan Allah, Allah suruh hidup apa dia akan. Mazhab umat ulama mazhab Malik kata yang tiru tu lukisan ciptaan Allah, Allah tak cipta orang itu. Seping kan. Bukan itu umat. Mana? Hidup orang tu macam patung tu pun saja. Bukan mana gambar seping lain. Jadi yang haram tu buat patung tu. Kalau gambar saya portrait atau gambar seping itu bukan makhluk apa? Ada makhluk apa itu? Gambar saja. Jadi boleh. Dia tapi macam tu mengurut tu bukan ikut. Kalau ikut tu dulu yang kaedah mengurut. Anjing ditangkap, tangkap dan tahu. Anjing ditangkap, hijau kan. Digigit mati baik-baik kat kepala. Itu mengurut sebenarnya. Jadi kita tembak dia ditangkap itu dia tak kenal kan. Maknanya ada tangkap lah, tembak lah kan. Orang dulu punya memburu binatang tu, maknanya dia harimau apa kita belah anjing, dia boleh tangkap landuk tu, pamerkan kat kita. Benda tu mati, kita boleh makan, mana kita boleh tak spare. Itu yang memburu sebenarnya. Jadi kalau dia tu diambil tu, maknanya tak nak buru juga kan. Kita sebenarnya apa yang dia buru kan. Lebih-lebih belah bola kan. Belah bola suruh didik. Tangkap ikan kat sungai. Sekilo saya dah Islam kan. Dan market kan. Ini orang belah anjing apa-apa kan. Belah bola ajar suruh tangkap ikan kat Palembang dan mana-mana. Nak tangkap ikan gede ke tarik biar apa ni rumah sekilo kan. Iman lah ikan kan. Dia belah anjing cepat rumah. Buat dia makan lah. Beri makanan dia kan? Yang kita kata tadi, anjing tu dia apa gigit pijak lalu apa seperti dulu kecil-kecil itu orang tu itu dekat gigitan dia buat gigitan nanti binatang tu dekat gigitan dia dekat dia pakai gigit dia buat yang lain tu boleh kita
Jadi cukup basuh ke sungai tanah. Mungkin susahnya basuh tanah. Dan itulah maksudnya kalau nak turun dengan anjing tu kena latih sampai dia tangkap datang tu, bagi kita. Itu betul. Dan tembak dia punya baby, dia tak payah apa. Susah nak basuh kan. Pada kaul qadim, tengok ayat tu. Mana kaul qadim ni pandangan Imam Syafi'i ketika berada di Iraq. Kaul qadim. Imam Syafi'i kata masa dia di Iraq pun tak jadi najis, air yang mengalir yang sedikit yang tidak ada perubahan. Ini pandangan yang masa di Iraq. Dia Imam Syafi'i dia bila dia fatwa di Iraq atau di Baghdad, dia panggil pendapat lama lah. Kaul qadim dia pendapat lama. Bila di Mesir pendapat baru tu yang kata air takung, air mengalir di sama saja boleh. Dalam besar saya. Tapi kalau yang di Iraq dia, kalau sungai itu kecil pun tak apa, jangan berubah saja. Maksudnya yang di masa dia di Iraq dia kata, macam dia kata, pasal sungai itu kecil dia buat jatuh najis tak najis, banyak mengalir. Tapi yang pendapat yang dipegang adalah yang jadikan di Mesir, iaitu sungai itu mesti saiz kepala juga, saiz sungai. Oh tak najis. Kalau kecil najis. Ada dapat di Mesir. Air yang banyak, mana air banyak ni lebih daripada kolam. Yang berkolam itu lebih jadi suci, dia hilang perubahannya dengan sendirinya. Air itu bau busuk bau busuk tai. Sebab masuk tai itu kita buang tai itu. Duduk 3 hari hilang bau semua. Hilang bau semua. Jadi air bahan proses buat air balik kan. Dia akan proses semua. Maknanya air itu busuk, kencing apa semua itu. Kita buang semua tai itu. Ubah bau dia. Tak bau dah. Mutlak dia. Bila mutlak dia boleh guna untuk berwudu, mandi wajib semua boleh. Dan minum pun boleh. Kalau kuman tu buat bakteria kan. Itu kita lain lah. Atau dengan air ditambahkan, tambah air lain sikit, jadi berubah. Elok lah. Tak busuk lah. Elok boleh. Atau dikurangkan air, sedangkan baginya banyak. Mana air satu kolam tu, kita buang ke si air tu, bagi dia pasal dia kolam, lebih dari kolam, hilang bau busuk. Okey, boleh guna air untuk wudu pun boleh. Jadi orang tanya tadi soalan kan, air kubah tu kan, boleh. Proses bagi hilang sifat dia, warna, bau, rasa hilang, bersih dengan water, mutlak dia. Ada kuman apa tu, itu tak masuk apa. Mereka bahan nampak, kuman tak nampak, tak faham. Kuman nampak faham kan? Bubuk ubat kan, bagi bubuk lah. Klorin dia bagi hilang, mati kuman. Dia kata faham kuman. Itu masuk apa? Sebab dia air kecil sahaja tak boleh. Bagi kecil ke air, dia kecil tu air najis. Dia pula tu walaupun dia asal kecil, ada air juga lah kita minum kan. Tapi bila dah masuk dalam tubuh kita, keluar tu jadi air najis kan, bukan air lah. Macam tadi kan asal makan juga kan. Jadi dah air najis. Jadi tak kira air lah. Kalau kecil sahaja, air kecil satu tangki masuk penakil, putih jernih lah, macam mineral. Tak boleh. Dia bukan air, dia air najis. Jika bercampur air, mana air satu tangki campur kencing setengah tu, diproses jadi gini atau
Mana air itu lebih namanya, air itu lebih berapa? Wasaniha jari wahid ala mudwin mas'ulin pada yakfi hanya musahu al-ma'u bila jarayan yang laisa ma'u waslan. Syarat wudu yang kedua, mengalir air di atas anggota dibasuh. Mana muka air kena mengalir.